Salah seorang pelajar terbaik Sejarah Pelajaran Malaysia SPM di peringkat negeri Selangor berkongsi rahsia kejayaan memperoleh 9A1. Tanpa tuisyen, Raini Suhaila Muhammad Syata membuktikan dia berupaya mendapat keputusan cemerlang. Bagi Suhaila, apa yang penting ialah memberikan tumpuan sepenuhnya semasa dalam kelas dan tidak mengulang kaji pelajaran pada saat-saat akhir. Saya sebenarnya memang tak pergi tuisyen. Saya belajar 100% daripada cikgu saya, jadi saya nak ucapkan terima kasih sangat kat cikgu, kat sekolah sebab mengajar dengan kawan-kawan. Saya belajar mula daripada form 4 tu, Januari memang saya dah start belajar, saya tak tunggu last minute. Masa dalam kelas, fokus. Jadi sebenarnya saya balik rumah, saya memang tengok TV. Tak adalah saya cakap saya tak tengok TV apa semua. Saya fokus kat kelas, saya stay back sekolah pukul 5 belajar. Jadi balik rumah tu malam saya boleh relax tengok TV, main internet, anything. Kejayaan remaja ini juga adalah hasil tunjuk ajar kedua ibu bapanya yang juga ahli akademik. Okay, mungkin dia melihat kami sebagai parent, sebagai model. Dia tengok ayah ini berjaya sebagai seorang profesor, dia tengok mak dia sebagai seorang guru yang berjaya, maka secara tidak langsung dia bermotivasi ke arah itu. Tapi dalam masa yang sama juga, kesedaran diri pelajar itu sendiri dalam konteks ini, kesedaran Suhaila sendiri untuk berjaya itu amat-amat penting. Saya adalah bantu juga sedikit. Saya mengajar matematik, jadi kalau ada masalah matematik itu dia bolehlah tanya saya. Tapi kalau subjek lain, saya tak boleh bantulah kan. Tetapi dari segi sokongan, apa keperluan yang dia nak? Macam kata mami, can I stay back at school today? I need to discuss with my friend. Okay, and mami will stay together with you. Okay, saya akan temankan dia. Suhaila dinobatkan pelajar SPM terbaik Selangor bagi kategori core curriculum dan merupakan antara 14 pelajar mendapat 9A di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Serdang.